dengan Pakcik DIY. Okay, so hari ni Pakcik nak review action camera GoPro Magnetic Suction Quick Release. Okay, GP16 daripada Ulanzi. So yang ni kenapa Pakcik tertarik dengan yang ni? Sebab dia punya konsep adalah guna magnetik boleh lekat dekat baju. Itu yang terbaik. Okay, boleh lekat dekat baju. So tak payahlah nak pakai klip-klip bagai kan. Macam contoh macam klip macam ni ke, tak perlulah. Boleh tu pakai yang ni. Dekat baju lah tu. Tak mengganggu. Okay, so dia banyak kegunaan dia jugalah. Selain daripada dekat baju lah sebab dia guna magnetik. So macam-macam cara lah boleh buat. Okay, so magnet dia ada 4 lah. Ada 4. Daripada Ulanzi ni. Vlog Now with Ulanzi. So kita tengok dulu apa kita dapat kat dalam. Okay, kita dapat ni lanyard. Ni barangnya. Okay, so inilah barangnya. Kita dapat 3 kan. Nampak ada 3. Kenapa ada 3? Sebenarnya bukannya 3-3 itu guna tak. Gunanya 2 je. Lagi satu tu dia ada extension dia. So kita buka dulu. Uish. Wah, magnetik dia memang kuat. Okay, so tak risau jatuh lah kalau kita lekatkan dekat baju kan. Memang kuat. So ini dia. Dan ini adalah base yang kita letak dalam baju lah. Yang ni kat belakang. Dalam baju. Ini yang kat depan lah. So boleh lekatkan macam ni. Memang kuat guys. Kuat sangat. Okay. So harga yang ni Pakcik tengok paling murah pun dah boleh dapat dalam 50 lebih. 50 lebih. Macam ni Pakcik beli RM50. Masa tu dia buat offer kot. Dapat RM50. Kalau tak, korang akan jumpa harga 65 lah, 100 lah. So pandai-pandai lah cari. Okay. Magnetik dia memang kuat. Dan satu lagi, let's say lah anda risau mungkin takut tersengit tak kena betul kan. Sebenarnya dia kena juga. Walaupun kita sengit macam ni, dia akan betulkan balik. Nampak? So tak adalah nanti takut macam magnet tu tak lekat tu betul kan. Tak ada. Takkan terjadilah. Memang kuat. Memang kuat. Okay, so dia bagi 2 jenis. Okay, 2 jenis tempat mounting dia. Satunya macam ni, satunya macam ni. Okay. So yang macam ni guna dia untuk masukkan dekat tripod lah. Untuk tripod kan. Contoh. Contoh ni tripod kan. So boleh lekatkan kat sini. Ini macam anda nak buat macam quick release lah. Contoh letak gitu. Lepas tu dekat. Oh terbalik. Dekat. So jadi macam tempat quick release lah. So nak angkat balik kamera, tak payahlah nak buka-buka skru ni kan. So boleh terus tarik ni je. Macam tu je lah. So ni belakang dia. So nanti lanyard ni gantungkan yang ni yang dalam baju ni. Sebab apa? Sebab senang anda nak adjust nanti. Kalau tak gantung satgi yang dalam baju tu jatuh. Bila jatuh susah lah. Kan? Lagi kalau tengah buat vlog kat tempat orang ramai, takkan anda nak menyelut dalam baju. So ni pakai lanyard siap-siap kat dalam tu. So boleh adjust lah. Dan yang ni boleh lekatkan. So lanyard tu tempat gantung dia kat atas ni lah. Okay, kita pasang je lah. Dan paling penting sekali, lanyard ni boleh adjust lah dia punya ketinggian tu untuk suit dengan ketinggian yang anda nak lah. Mungkin nak paras dada ke, nak paras apa ke, boleh adjust sebab dia ada benda ni, cord string ni. Dia ada cord ni. So boleh guna stopper ni lah. Nak tinggi mana kan anda pakai tu. So boleh guna stopper ni. Tapi memang nampak berkualiti lah.
Okey, walaupun harga murah RM50, tapi tak ada murah mana pun sebenarnya. RM50 tu mahal juga sebenarnya. Kalau murah RM10. Tapi okey lah. Dari segi plastik dia pun tebal. So, mungkin ada tanya, boleh ke guna untuk Osmo Pocket kan? Mesti ada yang tanya ni. Boleh guna Osmo Pocket? Jawapan pakcik, boleh. Okey. Pakcik dah try. Boleh. Dia tak adalah, mungkin anda akan ingat dia akan bergoyang-goyang semua kan? Sebenarnya tidak. Okey. Tidak. Tapi janganlah gantung dekat bawah sangat sampai dekat bahagian apa, contoh macam perut ke. Jangan, sebab kat situ baju dah kata apa, tak stretch sangat. Kalau gantung kat bahagian dada, okey, dia tak goyang. Tapi kalau berlari tu goyang lah. Kalau macam jalan-jalan buat vlog tu okey, tak goyang. Masuk. Okey. So untuk Osmo Pocket boleh pasang pakcik dah try. Walaupun dia nampak sini pendek kan, tapi bila dia pegang kat baju tu dia tak goyang. Tapi janganlah guna baju jersey pula. Baju jersey tu apa-apa pun goyang. Macam baju kain tu, cotton tu okey. Pakcik try kat cotton okey. Lagi Osmo Pocket tak adalah berat sangat kan. Dia boleh tampung sampai berat 250 gram. Okey, Osmo Pocket baru 100 lebih, 100.5, 106. So sebab tu dia masih lagi boleh tampung. Okey. Yang ni lagi kuat. So kalau siapa nak beli ni memang boleh belilah. Yang lagi-lagi yang pakai Osmo Pocket kan. Mungkin kadang-kadang lenguh kan, nak pegang macam ni je kan. Nak pegang macam ni je. So boleh pakai yang ni lah. Okay, boleh pakai yang ni. Ni terbaik. So dia punya size ni, mungkin ada tertanya size dia. Okay, size dia adalah 67.2 mm. Lebar dia 83. Okey, tebal dia 14. Okey. Dari segi berat dia tu tak adalah berat sangat. Okey lah, boleh digunakan. Okey. Yang penting sekali, kalau nak gantung, tips dia gantung bahagian dada lah. Bahagian dada memang terbaik. Dia tak goyang. Tapi kalau bawah je dada tu dia goyang sikit sebab baju kita dah tak stretch. Kalau kat atas tu dia okey. Okey. So siapa nak beli ni boleh beli sangatlah. Berbaloi. Memang terbaik. Magnet dia kuat gila. Okey. So itu saja untuk review kali ni. Bye.